Hi guys, welcome back to Iman's channel. Saya dan Haila. So, hari ini kita akan review makanan yang sedap. Blackberries fruit cake. Kita dah oven kan dia bagi dia semacam lagi cair wash dia. Lepas tu kita dah potong-potong dia. Tinggal nak rasa je. Tinggal nak rasa. Siapa nak makan? Raya. Okay. So okay, semua letak tangan. Tak buat kat atas ni dia. Bila kakak cakap 1, 2, 3 saya cakap 1, 2, 3 je. Kita ambil ya. Abang patut beli. Buat tamil. Orang kata nak bawa. Selepas itu, like, subscribe dan follow kita orang banyak-banyak. Like, dan komen dan subscribe. Semua benda yang semua benda lah ada kat bawah ni, korang kena buat. Semua benda. Okay. Thank you for supporting us. And enjoy another video of us in the channels. And don't forget to subscribe every day and share to your cousin, your saudara, your friends, and any of your kenalan. From the Chinese. Bye bye. Bye bye. Bye bye.